filem kegemaran Zaf yang daripada international punya level. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. Selamat datang ke Top 10 Movies 2021. Untuk hari ini, Zaf akan bagi tahu ke 10 filem kegemaran Zaf yang daripada international punya level. Top 10 Movies ni adalah carta yang Zaf keluarkan pada setiap tahun dan ini merupakan kali yang keempat Zaf buat Top 10. Kita ada 4 kategori. Kita ada International Film Great, Worst Film International, Film Gempak Tempatan dan juga Film Sampah Tempatan. Since tahun lepas, kita ada lagi satu video yang terbaru iaitu Subscribers Choice Award yang bakal keluar pada hari Ahad ni jam 9 malam. Tidak menafikan tahun ini banyak gila filem yang keluar di Pawagam, tetapi kita ada satu jangka masa yang memang sangat lama, okay? Dalam 3 ke 4 bulan kita lockdown dan di Pawagam tiada filem. Dan pada waktu itulah banyak streaming service telah mengeluarkan filem-filem yang terbaru. Dalam carta Zaf ni mungkin ada filem-filem yang daripada Pawagam dan ada juga daripada streaming platform, contohnya macam Netflix, HBO Go dan macam-macam lagi. Okay, so tanpa membuang masa, marilah kita mulakan dengan Top 10 Great Movies 2021 International punya level. But first, kalau korang berminat untuk membeli baju pengulas filem bukan penjenayah ini, okay, yang dilukis oleh subscriber Zaf, memang sangat istimewa baju ni sebab ada design kartun ni, sebiji macam Zaf, okay. Siap kata lagi, filem sampah apa ni? Korang boleh pergi dekat Shopee link dekat description di bawah untuk membeli baju ni dengan harga RM55. Korang boleh support Zaf dan juga pelukis yang sangat berbakat ini. Korang boleh support dia dekat Twitter juga dan juga korang boleh support dia by beli baju ni. Alright? Number 10. Di tangga yang ke-10, kita ada filem Con Artist. Alright? Sebuah filem Thailand yang telah ditayangkan di Netflix. Masih lagi tayangkan. Dan bagi Zaf, ini adalah filem yang sangat mengejutkan pada Zaf penonton pada waktu pertama kalinya. Dengan lawak jenaka dia yang sangat memang betul-betul kelakar, memang tak kering gusi kalau tengok bersama-sama dengan family. Dengan sampai ke sudah, sampai ke sekarang ni, Zafar ni saya ingat lagi one of the jokes, iaitu salah seorang watak tersebut mempunyai pelat, okay, nama dia Samson, okay. Memang kalau aku sebut Samson tu dan siapa yang dah pernah tengok tu confirm akan ingat cerita Con Artist ni. Aku memang suka filem ni dan aku tengok banyak-banyak kali dekat Netflix bersama dengan family aku. So korang boleh pergi tengok dekat Netflix, okay? Number 9. Di tangga yang ke-9 pula adalah filem Marvel, iaitu filem Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings. Alright, mungkin korang boleh argue kot. Okay, dalam carta Zaf ni ada banyak filem MCU dan ini merupakan salah satu filem yang berada di dalam carta. Kuasa penonton telah menentukan bahawa Shang-Chi ini merupakan salah satu filem yang memang sangat shock untuk tonton pada tahun 2021 ni. Dan in fact, Zaf pun beli 4K Blu-ray kan daripada seller dekat community Blu-ray Malaysia di Facebook group. Selain daripada menyambung legacy MCU selepas fasa yang ketiga dan selepas tamatnya Endgame, ia juga memperkenalkan, okay, karakter-karakter baru dan superhero baru iaitu Shang-Chi. It was a great start for an Asian superhero di dalam MCU dan it was one of the best film untuk 2021 lah. Number 8. Di tangga yang ke-8 pula adalah filem Nobody. Right, filem Nobody ini adalah filem yang ditayangkan pada awal tahun di Pawagam sebelum kita dikenakan lockdown. Waktu tu adalah PKPP, okay? Kita masih lagi dalam fasa pemulihan. Basically, filem Nobody ini adalah filem parody kepada John Wick. Tetapi dia bukanlah parody yang lawak bodoh, tapi dia lawak yang serius. Okay, dia tak ada benda-benda bodoh yang dilakukan dalam filem ni, tapi lawak dia tu sampai dia seolah-olah menjadikan sebuah filem John Wick tu dengan elemen komedi yang serius. Selain daripada banyak action sequence dia yang sangat gempak seolah-olah macam John Wick, filem itu juga sangat precious dari segi dia punya jokes yang cuba dilontarkan lah. Memang sangat kelakar filem Nobody ni. Korang boleh pergi tengok dekat HBO Go. Dia dah keluar dekat HBO Go. So yeah, Nobody di tangga yang ke-8. Number 7. Di tangga yang ke-7 pula adalah filem yang paling terbaru keluar di Netflix, okay, pada penghujung tahun 2021, iaitu filem Don't Look Up. Sebuah filem yang bertemakan satire comedy, okay, filem komedi satira yang dikemudikan oleh ramai gila pelakon-pelakon Hollywood A-list, terutamanya Leonardo DiCaprio dan juga Jennifer Lawrence. Filem ini mendapat viral di dalam Malaysia dan telah berada di dalam top 10 movies di Netflix selama beberapa minggu dah. Ia sangat dekat pada hati Zaf sebab ia menyentuh banyak perkara-perkara yang isu-isu semasa di dalam Malaysia juga, walaupun filem ini daripada US dan benda tu kena pada situasi negara kita sekarang ni kan. So yeah, Don't Look Up, korang boleh pergi tengok dekat Netflix, memang sangat best. Aku memang guarantee korang akan suka dengan filem ni. Number 6. Di tangga yang ke-6 pula adalah filem I Care A Lot, sebab
sebuah filem Scam. Sebuah filem yang ditayangkan di Netflix was one of the films yang ditayangkan bersempena dengan Every Week, One Movie oleh Netflix panjang tahun 2021 ni. Apa yang special ni tentang filem ni sebab dia ada satu elemen penceritaan bagaimana sebuah tempat penjagaan orang tua itu boleh dijadikan sebuah benda-benda yang sangat menyalahi undang-undang. So benda tu memang aku terbuka minda lah, macam wow, tempat yang menjaga orang tua ni pun boleh buat benda-benda yang macam ni ya? Macam wow, tak sangka lah benda tu boleh berjadi kan. So it was an interesting movie dengan isu yang dibawakan memang sangat bagus. So korang boleh pergi tengok I Care A Lot kat Netflix. Okay, number 5. Di tangan yang kelima pula adalah sebuah filem animasi daripada Disney. Okay, filem Luca. Okay, filem Luca ni adalah filem yang ditayangkan di Disney Plus Hotstar. Basically mengisahkan tentang seorang kanak-kanak yang merupakan monster di dalam lautan, cuba untuk menaiki ke darat. Apabila dia keluar daripada laut, badan dia terus bertukar menjadi manusia biasa dan dia ingin cuba menjalani kehidupan dia sebagai seorang manusia biasa. Pada masa yang sama juga, dia ingin belajar. So benda itu menjadikan dua dunia yang sangat berbeza dan dia cuba adapt dan banyak gila halangan yang cuba hadapilah. Okay? So isu yang dimainkan dalam filem ni memang sangat precious, especially untuk semua kanak-kanak. Selain daripada isu yang sangat berat yang cuba disampaikan, lawak jenaka, dia punya have fun comedy dalam filem ni memang sangat precious. Of course lah, filem Disney kan, kalau korang nak tengok dengan family memang sangat-sangat disyorkan tengok bersama dengan family. Okay, number 4. Di tangga yang keempat pula, ini yang paling ditunggu-tunggukan oleh fans DC, iaitu Zack Snyder's Justice League. This is a director's cut untuk filem Justice League pada tahun 2017 yang merupakan filem yang betul-betul difokuskan, yang dihasilkan oleh pengarah dia sendiri, bukan dicampur oleh Justice League. Okay, so basically filem yang selama 4 jam ni memang sangat berat, memang daripada mula sampai habis memang it was an event lah sebenarnya. Bagi Zack, ia sebuah event di mana fans berjaya memujuk ataupun mengeluarkan, akhirnya kita dapat the director's cut of Justice League yang dihasilkan oleh Zack Snyder sendiri kan. So benda tu memang aku rasa ia bukan sekadar filem, tapi ia sebuah fenomena di mana fans sendiri restore the Snyder's cut, memang betul-betul push untuk dapatkan filem ni dan it was amazing. Memang jauh berbeza lah dengan version 2017 punya Justice League kan, memang berbeza gila lah. Korang kena tengok dekat HBO Go. Okay, number 3. Di tangan yang ketiga pula adalah filem yang keluar pada pawagam pada awal tahun 2021, iaitu Promising Young Woman. Alright, filem ini basically is a women empowering film, tapi dia tak terlalu push dan tidak terlalu menolak isu tersebut ke muka penonton. It was a great gesture, it was a great representation of women empowerment dalam filem ni. Basically tentang wanita ni cuba membalas dendam terhadap perogol rakan dia. Memang korang kena tengok lah benda ni. Filem ni ada dekat HBO Go, dah keluar dekat HBO Go. So yeah, Promising Young Woman was one of the great film. Aku cuba nak cari 4K Blu-ray dia tapi tak jumpa-jumpa, hanya jumpa Blu-ray je dekat Amazon, tapi aku tak sempat beli lagi sebab masih lagi mahal. But anyway, Promising Young Woman pada tangga yang ketiga. Number 2. Di tangga yang kedua pula adalah filem yang seorang pun takkan expect berada di dalam carta ini, sebab filem ini memang sangat-sangat underdog, memang takkan, tak susahlah, ramai orang tak tahu tentang kewujudan filem ini, iaitu filem The White Tiger. Alright, filem The White Tiger ni adalah filem yang dikeluarkan di Netflix pada awal tahun dan basically filem ini menceritakan tentang kasta. Selain daripada isu yang cuba disampaikan dalam filem ini memang sangat berat, isu tentang kasta, perbezaan kasta dan macam mana dia survive dan macam mana dia climb up through the stairs dan mencapai kekejayaan dia. Filem ini juga mempunyai pelbagai aspek-aspek teknikal yang sangat wow, okay, the cinematography, dia punya lakonan dia sangat menjadi untuk watak utama dia. It was one of the films yang pembuka tahun 2021 dan aku sangat enjoy melihat filem tersebut di Netflix. Okay, jadi setelah Zaf memberikan hampir 9 filem yang menjadi pilihan Zaf selama tahun 2021 ni, sebelum Zaf pergi ke tangga yang pertama, which is aku rasa ramai orang dah boleh expect dah filem apa kan, Zaf akan bagi 4 filem honorable mentions yang tidak sempat dimasukkan ke dalam carta 10 ni sebab ada 4 filem lagi yang memang Zaf suka tapi tak sempat nak masuklah sebab tak muat kan, ada 10 filem saja, iaitu filem The Hunt, korang boleh tengok dekat HBO Go. Filem Hi Mom keluar dekat Pawagam tapi masih lagi Zaf tak jumpa dekat mana streaming service yang available. The Kingsman, right? Filem ini merupakan prequel kepada filem Kingsman, korang boleh pergi tengok dekat Pawagam, masih ada lagi dekat Pawagam, setengah Pawagam masih lagi ada ditayangkan. Dan yang keempat adalah filem The Eternals. Okay, filem 4 ni merupakan filem yang hampir masuk carta Zaf. Okay, number 1.
Di tangga yang pertama, siapakah lagi yang bakal mengungguli carta Great Films of 2021? Mungkin ada ramai orang yang tidak bersetuju dengan Zah. Mungkin dia kata, filem ni tak perfect. Ada banyak benda-benda yang plot hole, okay, loophole, okay, banyak-banyak asshole semua tu. Okay, terlalu banyak sangat orang cakap komplain tentang filem ni. Tapi aku still, it was an enjoyable moment in history of cinema since cinema dibuka kembali. Okay, so this was... kenapa aku kata Spider-Man No Way Home ini adalah... aku tak sebut lagi lah filem apa. So, di tangga yang pertama adalah filem Spider-Man No Way Home. Kenapa filem ini dapat nombor yang pertama? Sedangkan filem ini tidaklah seperfect mana pun. Sebab, kau kena faham, No Way Home telah berjaya mengembalikan ramai orang ke pawagam semula. Selepas kita ada lockdown, okay, cinema tidak dibuka dan selepas... cinema dibuka pun, filem-filem yang dikeluarkan tak berjaya menarik orang untuk pergi ke pawagam. Okay, kita hampir rasa macam pupus perasaan cinema tu. Okay, apabila keluarnya Spider-Man No Way Home, ia telah mengembalikan penonton-penonton, semua penonton untuk kembali ke cinema dan menikmati the cinematic experience. Okay, walaupun filem ini ramai orang kata fan service lah, apalah semua kan. Tapi tak, sebenarnya bagi aku jalan cerita dia pun dah okay. Dah sesuai. It was a perfect trilogy untuk Tom Holland punya Spider-Man. Dan this was basically a first act untuk perjalanan Spider-Man Tom Holland. So, benda tu macam at the third film baru kita perasan. Oh, ini baru first act sahajalah. Kita ada lagi banyak film depan ni kan. So, dan juga cameo-cameo yang sangat digembar-gemburkan. Ramai orang dinai, ramai orang sangsi sebab tak nak percaya, tak nak terlalu meletakkan expectation yang sangat tinggi dan mereka dapat apa yang mereka mahukan. Ini merupakan the peak of cinema bagi Zara. Memang selepas Endgame, ini merupakan a peak of cinema untuk tahun 2021 ni. Okay? Dia mengembalikan kepercayaan orang untuk pergi ke pawagam semula. Alright, itu sahaja carta top 10 great movies 2021 Zaf. Mungkin korang semua berpandangan berbeza dengan Zaf. Mungkin ada yang menyelitkan filem Dune di dalam carta korang. Korang boleh pergi dekat bahagian komen. Korang boleh list down. Okay, semua filem-filem yang korang gemar, 10 filem, 20 filem, 30 filem, listkan ke bahagian komen. Dan jangan lupa untuk mengundi, okay, di top 10 movies subscribers choice award yang telah online sekarang ini dekat description bawah. Tekan zahvlog.com, korang boleh pergi ke website tersebut dan korang boleh undi filem-filem mengikut kategori yang telah disediakan. Okay, so yeah, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa untuk menyaksikan top 10 worst movies 2021 pada jam 10 malam ini dan juga top 10 filem gempak 2021 kategori tempatan pada hari esok jam 8 malam dan yang paling dinanti-nantikan top 10 filem sampah tahun 2021 pada 10 malam hari esok Jumaat. Okay, dan juga jangan lupa untuk menyaksikan top 10 movies subscribers choice award pada hari Ahad ni. Okay, so yeah, itu sahaja untuk hari ini. Thank you very much for watching. Jumpa lagi pada Zaflo yang akan datang. Thank you.